Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihadzal balad wa anta hillun bihadzal balad wa walidin wa ma walad. Laqad khalaqnal insana fi kabad. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. صدق الله العظيم. Surah Al-Balad ayat 1 sampai 10. Aku bersumpah dengan negeri ini, yakni Mekah, dan engkau Muhammad yang bertempat di Mekah ini, dan demi pertalian bapa dan anaknya, sungguh kami telah menciptakan manusia dalam keadaan susah payah. Adakah dia manusia mengira bahawa tidak ada siapa pun yang berkuasa kepadanya? Dia mengatakan, aku telah menghabiskan harta yang banyak. Adakah dia mengira tidak ada siapa pun yang melihatnya? Bukankah kami telah menjadikan untuknya sepasang mata dan lidah dan sepasang bibir, dan kami telah menunjukkan kepadanya dua jalan, yakni kebajikan dan kejahatan. Surah Al-Balad ayat 1 sampai 10 merupakan suatu qasam, sumpah Allah Subhanahu Wa Taala terhadap negeri Mekah sebagai satu pusat kota bagi penduduknya sekarang ini, sebagai bentuk perhatian untuk menunjukkan keagungan kedudukan bumi Mekah tersebut, untuk menunjukkan kemuliaan penghuni Mekah tersebut. Ibn Abbas mengatakan, la uqsimu bihadzal balad ini, aku bersumpah dengan negeri ini, yakni negeri Mekah. Kata Ibn Abbas radhiyallahu, wa anta hillum bihadzal balad, dan engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertempat di negeri Mekah ini. Dia berkata, engkau wahai Muhammad dihalalkan bagimu untuk mendatangi. Demikianlah diriwayatkan oleh Sa'id bin Jubair dan Qatadah. Mujahid juga mengatakan, wa anta hillum bihadzal balad, dan apa yang engkau capai di dalamnya, maka itu halal bagimu. Qatarah berkata, dan yang engkau bertempat di Mekah ni, maknanya engkau berada di dalamnya tanpa ada dosa dan kesalahan. Hasan Al-Basri mengatakan, Allah menghalalkan negeri itu saat beliau siang hari, dan makna-makna yang diutarakan oleh para alim ulama tersebut telah dikemukakan dalam hadis yang disepakati kesahihannya. Firman Allah Ta'ala, wa walidin wa ma walad, dan demi pertalian bapa dan anaknya. Banyak para alim ulama membicarakan tentang wa walidin wa ma walad ini. Antaranya Ibn Abbas radhiyallahu anhu mengatakan, al-walid adalah yang boleh melahirkan, sedang wa ma walad yang mandul, yang tidak boleh melahirkan. Ikrimah pula mengatakan walid mandul, sedangkan wa ma walad yang melahirkan. Ini tafsiran ulama lah. Manakala Mujahid, Qatadah, Sa'id bin Jubair dan Hasan Al-Basri mengatakan al-walid itu maksudnya Nabi Adam AS. Wa ma walad itu pula adalah anak keturunan Nabi Adam AS. Ada juga yang mengatakan, Abu Imran Al-Juni mengatakan yang dimaksudkan adalah wa walidin wa ma walad adalah Nabi Ibrahim dan
anaknya. Ini ada berbagai pendapat ulama berkaitan dengan wa walidu wa ma walada. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia berada dalam keadaan susah payah. Ibn Abbas kata berkeadaan tegak, yakni sempurna maksudnya. Wama fi kabad ni maksudnya sempurna, sesempurna kejadian. Ini kejadian penciptaan manusia. Allah SWT ciptakan kita dengan keadaan yang sangat sempurna penciptaan kita. Subhanallah. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dalam keadaan lurus dan tidak bengkok, yakni tidak cacat dan sempurna. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Wahai manusia, apa yang telah memperdayakan kamu, membuatkan kamu derhaka kepada Tuhanmu yang Maha Pengasih, yang telah menciptakan kamu, menyempurnakan kejadianmu dan menjadikan susunan tubuhmu berada dalam keadaan yang seimbang. Surah Infitar ayat 6 hingga 7. Allah SWT mempersoalkan manusia-manusia yang engkar kepada perintah Allah SWT. Sebab apa kamu engkar? Sebab apa kamu derhaka kepada Allah Ta'ala? Sebab apa kamu tidak taat kepada perintah Allah? Sebab apa kamu tidak beriman kepada Allah Ta'ala? Sedangkan aku telah menciptakan kamu dengan sesempurna kejadian. Sempurna tak sempurnanya manusia dengan akal. Lahir dengan akal, manusia boleh berfikir, kan? Tidak macam makhluk-makhluk yang lain yang tidak boleh memilih antara najis dengan makanan, masuk sekali dalam perut mereka. Sedangkan manusia boleh berfikir. Makhluk-makhluk lain tidak berupaya untuk membina rumah, membina bangunan pencakar langit, tetapi makhluk yang bernama manusia ini yang sempurna kejadiannya mampu untuk membina bangunan-bangunan pencakar langit kerana kesempurnaan ciptaan, keindahan Allah Subhanahu Wa Taala ini. Maka janganlah kita derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenang budi baik Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan kita daripada kita kecil, kan, tidak ada saiz. Dulu masa duduk dalam rahim ibu kita sampai kita membesar sampailah sekarang ni. Allah SWT terus menerus menggunakan nikmat kepada kita, menjamin kesempurnaan kehidupan kita. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh kami telah menciptakan manusia dengan sebaik-baiknya. Ibn Abbas juga berkata fi kabad, artinya dalam keadaan susah saat diciptakan. Tidakkah engkau perhatikan? Kemudian Ibn Abbas menyebutkan tentang peristiwa kelahiran dan peristiwa tumbuhnya gigi, kan? Masya Allah, susahnya, kan, kita nak tumbuh gigi sampai demam-demam. Susahnya ibu kita nak melahirkan kita fi kabad, kan? Maka ingatlah akan budi baik Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita ini. Mujahid mengatakan fi kabad, yakni setetes air mani, lalu segumpal darah, kemudian segumpal daging yang rumit dalam proses ciptaan kita. Kan, begitu rumit. Kalau kita tengok sekarang ni dalam YouTube pun kita boleh tengok bagaimana perkembangan janin manusia sehinggalah terhasilnya manusia, sehinggalah lahirnya manusia. Begitulah, begitu kompleksnya penciptaan manusia ini. Hamalat ummuhu kurhan wa wada'at kurha. Ibunya telah mengandungkannya dengan susah payah dan melahirkannya dengan susah payah pula, dan menyusukannya dengan susah payah. Kehidupannya juga susah payah, maka dia bersusah payah demikian. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Sa'id bin Jubair mengatakan maknanya dalam keadaan berat dan mencari kehidupan.
Ikrimah mengatakan dalam keadaan berat dan lama, fi kabad. Qatadah bertutur dalam keadaan susah payah. Begitulah pendapat para ahli ulama berkaitan dengan ayat ini. Laqad khalaqanal insana fi kabad. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan satu soalan kepada manusia. Ayahsabu an lan yaqdir alaihi ahad. Ayahsabu an lan yaqdir alaihi ahad. Manusia ni mengira bahawa tidak ada satu pun yang berkuasa ke atasnya. Kau adakah manusia menyangka tidak ada siapa pun yang berkuasa ke atasnya? Hasan Al-Basri berkata, yakni apakah dia menyangka bahawasanya tidak ada satu pun yang mampu mengambil hartanya. Qatadah pula mengatakan, maksudnya anak Adam menyangka bahawa tidak akan ditanya tentang hartanya. Dari mana dia dapat hartanya, ke mana dia dibelanjakan. Jadi manusia kena faham tentang perkara ini, bahawa suatu hari nanti kita pasti akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala tentang harta kita. Dari mana kita dapat, ke mana kita belanjakan. Semua itu akan menjadi persoalan-persoalan kepada kita di akhirat nanti. Sejauh manakah persediaan kita dalam menghadapi kehidupan di akhirat nanti. As-Suddi menegaskan, ayahsabu an la yaqdiru alaihi ahad. Maknanya, adakah dia manusia mengira bahawa tidak ada satu pun yang berkuasa ke atasnya? Ia berkata, Allah Azza wa Jalla yang menguasai atas dirinya. Soalan sebenarnya ada jawapan di situ. Ayat berbentuk soalan. Hakikatnya dia nak memberitahu kepada kita, sungguh Allah Subhanahu wa taala lah yang berkuasa ke atas manusia. Yaqulu ahlaktu malal lubada, dan mengatakan aku telah menghabiskan harta yang banyak. Yakni manusia itu mengatakan aku telah membelanjakan harta yang banyak. Sebab ada tadi ayat sebelum tu tadi ada dikaitkan dengan harta, kerana ayat selepasnya manusia itu telah mengaku bahawa aku telah menggunakan, yaqulu ahlaktu malal lubada, aku telah menghabiskan harta yang banyak. Ayahsabu an lam yarahu ahad. Adakah dia menyangka bahawa tidak ada satu pun yang melihatnya? Adakah dia menyangka Allah SWT tidak melihatnya? Ramai manusia yang tewas dalam kehidupannya kerana pada sangkaan mereka Allah Subhanahu Wa Taala tidak melihat amalannya. Allah SWT tidak melihat dosa yang dilakukan, penderhakaan yang dilakukan oleh manusia itu. Maka manusia itu tewas dalam kehidupannya, menyebabkan dia dimasukkan ke dalam neraka Allah SWT. Mudah-mudahan Allah SWT melihat kita. Alam naj'al lahu 'ainain. Bukankah kami telah menjadikan untuknya sepasang mata? Dengan matanya kita boleh melihat. Wa lisanan wa syafatain. Dan lidah untuk berbicara, dan bibir untuk membantu mengucapkan perkataan dan mengecap makanan. Allah SWT ungkit nikmat-nikmat Allah SWT kepada kita. Mata satu nikmat, lidah satu nikmat, bibir satu nikmat. Masya Allah kan? Di wajah kita pun dah beberapa nikmat Allah SWT. So kita ingat ini adalah pemberian Allah SWT. Dan selepas Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan nikmat-nikmatnya kepada kita, Allah SWT bagi tahu kepada kita, wa hadainahum najdain, kami telah memberi hidayah kepadamu, kami telah menunjukkan kepadanya dua jalan. Mas'ud mengatakan bahawa dua jalan yang dimaksudkan adalah jalan kebajikan dan jalan kejahatan. Ayat yang semisal dengan ini firman Allah Ta'ala, Inna khalaqanal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu sabil imma syakiran wa imma kafura.
Sungguhnya kami telah menciptakan manusia dari setitis air mani yang bercampur, yang kami hendak mengujinya dengan perintah dan larangan. Kerana itu kami jadikan dia mendengar dan melihat. Sungguh kami telah menunjukkan kepada dia jalan yang lurus. Ada yang bersyukur dan ada pula yang kufur kepada perintah Allah. Suratul Insan ayat 2 hingga 3. Demikianlah firman Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadi petunjuk kepada kita sebenarnya. Ingatlah, ayat-ayat mudah, ayat-ayat ringkas daripada Allah Subhanahu Wa Taala, namun ianya mempunyai makna yang sangat berat, yang mengandungi isi berkaitan dengan akidah kita, tentang siapa yang menciptakan kita, tentang siapakah diri kita ini sebagai yang sebenarnya adalah seorang hamba, yang kita ini sedang berada dalam satu perjalanan yang Nabi SAW mengumpamakan perjalanan kehidupan dunia ini macam sedang bermusafir dan hanya berteduh sebentar di bawah pohon di tengah padang pasir, kemudian nak melanjutkan perjalanan. Itulah, sekejap duduk dekat dunia ni seumpama orang yang sedang bermusafir yang jauh, berhenti sekejap di bawah pohon, mungkin sekadar beberapa minit untuk makan dan minum, berehat sebentar, minum air, dan kemudian terus perjalanan. Jadi insya-Allah mudah-mudahan kita menjalani kehidupan di dunia seadanya insya-Allah, dan menjadi hamba Allah Subhanahu